Aiman, I tag you dekat story I tadi, you dah repost ke? Oh, belum lagi, tak sempat. Sekejap lagi I balik rumah, nanti I repost. Oh, tak ada masa, tak sempat. Like gambar Melissa sempat eh? Time I like gambar dia tu, I buka IG. Sekarang I tak buka IG lagi. Nanti I dah buka IG, nanti I repost lah. You jangan marah-marah, you kan lawa. Yelah, I pula lawa macam mana? You, kenapa you diam daripada tadi? You okay tak ni? I okay je lah. Tapi you nampak macam moody je daripada tadi, you diam je. I ada salah ke? Eh, kan I dah cakap I okay je. Tapi you selalu tak macam gini, you nak apa-apa tak? You nak four finger? Tak nak. Kalau tak nak four fingers, I belikan you ice cream. You nak yau-yau? Tak nak. Kalau tak nak yau-yau, how about coklat? Coklat boleh release stress. Tak nak juga. Habis tu, kalau semua benda you tak nak, you nak apa sebenarnya ni? I nak password Telegram you. Password Telegram? Buat apa? Bagilah. Mana ada apa-apa kat Telegram I? I tak buat apa-apa pun kat Telegram I. Selalu message you je kat Telegram sebab you paling lawa kat Telegram I. Yelah, I pula lawa macam mana? Aiman, jangan sentuh-sentuh makanan tu. I nak ambil gambar. I belum ambil gambar lagi. I nak post story. 1, 2, 3. I nak post kat story. Nak bagi Melissa tengok. Yelah, Melissa pula jantan tak ada yang nak bawa dia pergi makan. Dinner with Aiman. Emoji love. Kesian Melissa. Tak ada jantan yang ajak keluar. Lainlah macam you bertukar-tukar jantan tiap-tiap minggu you keluar. Yelah, I pula lawa macam mana. Adriana, you kalau keluar-keluar makan dengan Aiman, siapa yang selalu bayar, Adriana? Of course lah Aiman yang bayar. Takkanlah I nak keluarkan duit I. You tak rasa terhutang budi ke kalau dia selalu bayar? Terhutang budi? What is terhutang budi? Kalau dah cinta tu, tak adanya terhutang budi. Semuanya ikhlas daripada hati. Oh, baguslah kalau tak rasa terhutang budi. Takutlah nanti kalau you rasa terhutang budi, tergadai pula budi kan? Tapi you kan lawa. Yelah, I pula lawa macam mana? Hello Mira, ya, apa cerita babe? Ya babe, yeah. Macam gini lah. Satu Malaysia tengah sebut-sebut nama you, apa cerita? I down lah Adriana. Down pula, kenapa down? Down lah babe, satu Malaysia kecam I. Alah, biasalah tu babe, macam mana boleh gantoy? I dah sayang dia, I nak lepas rindu, I lepaslah rindu dekat tangga. Lah you pun buat kerja tak clean eh, dekat tangga eh, memang tak clean. I need motivation Adriana. Alah relax lah babe, kejap je ni nama you, 2023 ni silih berganti. Bulan ni nama you, bulan depan mungkin ada nama orang lain. Kes macam you ni dah berlambak-lambak dekat Malaysia. Relax saja. Ya ke Adriana, macam gitu ke kronologi dia? Thank you tau for the motivation. You memang bijak dan lawa. Ya, I pula lawa macam mana? Melissa, semalam kan I scroll IG kan? Ramai yang lawa-lawa. Tapi sayang. Kenapa pula? Sayanglah diorang memilih untuk lawa tu setahun sekali je. Macam I ni lawa selalu. Yelah Adriana, you punya lawa pula memang tiada tandingan. Yelah, I pula lawa macam mana?